Pameran Hartanah Mai Rumah 2017 anjuran The New Straits Times Press Berhad mainkan peranan penting dalam mendidik pengunjung dalam menyusun kewangan masing-masing. Ketua Pembiayaan Perbankan Consumer Bank Muamalat Awang atau Musran Tawil berkata dia yang sudah 5 kali menyertai pameran terbabit mendapati pelbagai maklumat bermanfaat boleh diperoleh pengunjung sekaligus menjedarkan keperluan untuk membeli hartanah dan menyusun kewangan. Katanya pameran yang tidak memfokuskan penjualan hartanah semata-mata menjadi jadikan ia platform kepada pengunjung membuat keputusan terbaik bagi mendapatkan maklumat dari pakar hartanah dan perbankan yang bersedia berkongsi maklumat.